Ashraf, kata nak minum tadi, sempat minum tak? Oh, sempat minum. Rasa lega sikit, nak tekak ni. Rasa macam fresh sikit ni. Oh, minum. Ini dia. Jus Asma Gold. Oh, memang kita boleh buat iklan dah kita ni. Jus Asma Gold bersama dengan tetamu kita daripada M-Ham Sdn Bhd, iaitu Nur Fazilah Abdul Muhammad, CEO dan pengurus pemasaran. Assalamualaikum. Ya. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, kita bersama dengan Nurul Akidah Sulaiman, super stokis negeri. Baik, alhamdulillah. Okey. Saya terus kepada Nur Fazilah lah. Boleh ceritakan sedikit tentang Jus Asma Gold ataupun nama popular dia apa, Jak Jak. Kita ringkaskan pada Jak. Okey, Jus Asma Gold ni sebenarnya saya tahu daripada seorang kenalan. Dia menghubungi saya, lepas tu dia cakap sekarang ni kita ada satu jus formulasi khas, tak ada lagi di Malaysia. Dia kata dia ceritalah kebaikan apa semua. Saya kata okey, bagi saya try dulu. So dia bagi saya sampel untuk dicuba. Kemudian saya bagi pada 20 orang. 20 orang untuk cuba, dan kita ambil masa untuk test keberkesanan jus ni terhadap pengguna. Kemudian alhamdulillah 99% bagi feedback yang positif. So saya kata, okeylah jus ni, sebab saya tak jangkakan dia akan dapat feedback yang bagus. Kemudian saya ambil keputusan lah, okey, jus ni bagus untuk dipasarkan, dan alhamdulillah kita dapat sambutan yang bagus lah daripada masyarakat. Jus Asma Gold dia menjalani R&D yang agak ketat. Formulasi dia memang tersendiri. Apa kelebihan jus Asma Gold ni sebenarnya? Okey, kelebihan dia kita adunan bahan-bahan dia sendiri tu adalah gabungan bahan-bahan yang bagus untuk meningkatkan kesihatan, meningkatkan sistem imuniti, melawan jangkitan, dan dia juga bila kita tengok dia punya bahan-bahan tu, dia banyak ke arah melawan jangkitan penyakit, menguatkan ketahanan badan, lepas tu banyak kepada masalah pernafasan. Contohnya macam untuk yang semput, dia tak menyembuhkan. Kita tak kata dia menyembuhkan apa semua, dan dia dia tak adalah makan dia terus hilang. Tapi kita dapati kita banyak dapat feedback daripada mereka yang ada semput, batuk, demam. Saya sendiri semasa saya mengerjakan umrah pada bulan Februari, saya bawa jus ni. Masa waktu tu dia macam cuaca sejuk, dan saya mula sakit tekak. Masa tu kan ramai orang sakit tekak, batuk semua. So saya kena je, saya terus minum. Saya terus minum. Alhamdulillah pada hari kedua saya rasa lega. Alhamdulillah. Akidah sendiri memang saya rasa biasa sebelum menjadi stokis ni, apatah lagi super stokis, biasanya dia menggunakan dulu kan? Ya, saya sendiri menggunakannya. Ceritakan sedikit pengalaman kalau boleh kongsikan. Pengalaman saya sendiri, yang pertama sekali sebelum ni saya ada pernah nak batuk. Dah menunjukkan simptom untuk batuk. Jadi sebelum saya rasa semakin teruk melarat tu, saya ambil minum jus Asma Gold. Walaupun pada paginya tu saya dah minum. Tapi dalam tengah hari macam tu saya minum lagi sekali. Alhamdulillah dia semakin mengurang dan melegakan batuk tu. Dan yang kedua, dia memberi kita kecergasan. Macam saya lah kan, ibu kepada anak-anak yang semakin membesar ni, memang sangat aktif, jadi memerlukan tenaga yang lebih lah untuk menjaga mereka, menguruskan rumah dan semua lagi. Jadi bila minum ni sebelum tidur, bangun esok pagi kita akan rasa cergas badan. Alhamdulillah lah. Okey, Fazilah, kan kita tengok kat sini kan, dia mesti ada banyak flavor dia kan, perisa-perisa dia, dan juga apa bahan-bahan yang digunakan dalam jus Asma Gold. Jus Asma Gold ni kita mengadunkan 12 herba dalam tu. Banyak. 12 herba. Kalau kita tengok yang biasanya yang teratas tu maksudnya kandungannya terbanyak, iaitu lemon tu sendiri. Kemudian kita ada apple, kita ada halia, bawang putih, bayam, oregano, dongkuai, lepas tu kita ada timun. Dan kalau kita kaji khasiat-khasiat bahan ni, memang dia bila saya tengok persamaannya ialah untuk menguatkan ketahanan badan, kemudian untuk meningkatkan kesihatan,
membantu masalah pencernaan macam sembelit, kan, macam yang susah buang air besar. Kemudian dan boleh dikatakan majoriti bahan-bahan yang ada ni persamaan yang paling ketara ialah untuk masalah pernafasan. Contoh, biasa kan orang mudah terkena batuk, batuk semput, selsema, demam, boleh dikatakan kan hampir setiap orang mesti dalam setahun mesti akan kena kan. So jus Asma Gold ni boleh dikatakan kita banyak dapat feedback yang masalah macam tu lah, masalah semput, batuk, kahak tu semua kan. Jadi bila kita tengok kan, ni satu botol ni kan, kita boleh guna sampai bila ni? Okey, dia bergantung pada cara makan dia. Tak banyak sebenarnya, satu sudu je. Satu sudu saja sehari, pagi sebelum sarapan, kemudian malam sebelum tidur. Kalau kata kita dah terlupa, kadang-kadang kan kita terlupa dah sarapan kan, so kita kosongkan perut dalam sejam, maksudnya dah makan, tunggu dalam sejam, lepas tu kita boleh ambil lagi jus Asma Gold tu kemudian, masa tunggu perut kosong lah. Kemudian kalau macam kita tengah maksudnya ini kita amalkan sewaktu kita sihat tu hari-hari kan. So kalau masa kita sedang macam tengah sakit ke, sakit kepala ke, demam, batuk, sesama, boleh ambil 3 kali. Sebab macam saya sendiri, sebab saya bekas pengidap resedung yang agak kronik. So kalau saya kena tu dia payah nak elok. So saya kena ambil 3 kali. Kena ambil 3 kali. Tapi insya-Allah dia jimat lah. Harganya murah je, RM44 sahaja. Sebab kita tak letak, kalau ikutkan jus yang macam ni, kita boleh jual harga lebih tinggi, tapi sebab kita nak semua orang mampu milik produk ni, so kita jual murah lah, harga yang mampu milik. Okey, dan yalah super stokis cawangan ejen ni bawahnya ramai kan. So respon daripada ejen setakat ni macam mana? Alhamdulillah setakat ni memang memberangsangkan, dan kebanyakan pengguna yang mencari jus Asma Gold ni terdiri daripada kaum ibu bapa. Sebab dia boleh digunakan seawal umur 3 tahun. Jadi kanak-kanak pun boleh minum seawal umur 3 tahun dan sehingga peringkat dewasa lah. Dan memang kebanyakannya ibu bapa yang banyak membeli untuk anak-anak mereka. Maklumlah sekarang kan anak-anak cepat terjangkit macam-macam penyakit jika dihantar ke taska, nursery semua. Jadi dengan mengamalkan jus Asma Gold ni, insya-Allah kita boleh memberi kekuatan antibody badan lah pada anak-anak kita sebagai persediaan awal. Okey, tawaran istimewa untuk hari ini. Tangan saya dah gini ni sebab. Tawaran istimewa untuk hari ini sebab kita jarang bagi tawaran istimewa. Untuk hari ini sehingga hari Rabu, jus Asma Gold ni boleh didapati dengan harga RM40 saja. RM40 saja daripada hari ini sehingga Rabu. 3 hari lah. Maknanya daripada RM44 turun ke RM40. RM40. Selama 3 hari sahaja. Dan juga kita menawarkan untuk mereka yang berminat untuk menjadi pengedar di seluruh Malaysia. Sebab kita ada wakil-wakil negeri di setiap negeri. Selama 3 hari ni kita buka promosi untuk menjadi ejen dengan modal yang sangat rendah. Dan kita bagi tawaran menarik, siapa yang mendaftar sebagai ejen untuk 3 hari ini, dia dapat hadiah percuma bernilai RM100. Dan untuk info, kita sebagai HQ memang sangat membantu ejen-ejen sebab kita menggunakan sistem ejen. Kita bagi support dekat grup WhatsApp, kita ada grup Facebook, kita ada kelas marketing, kita buat branding berterusan, marketing berterusan. Kita banyak bagi reward pada ejen, bagi hadiah, bagi ganjaran banyaklah. Sebab kebanyakan ejen yang dah bersama dengan kita daripada dah dekat 2 tahun, memang sampai sekarang mereka masih bersama kita sebab kita macam satu family lah. Kita saling membantu, bukan setakat bisnes je. Kita memang rapat. Keluarga yang adalah satu keluarga M-Ham yang besar. Alhamdulillah. Baik, itu dia daripada M-Ham Sdn Bhd. Terima kasih kepada Puan Nur Fazilah dan juga Puan Nurul Akidah atas perkongsian hari ini, insya-Allah. Dia boleh dapatkan segera. Baik, kita dah sampai ke